Ketua Pergerakan Pemuda Umno, Khairy Jamaluddin menyifatkan penafian syarikat perkhidmatan dan penerokaan minyak Petrosaudi International PSI berhubung isu salah laku urus niaga dengan One Malaysia Development Bhd 1MDB dapat menjawab segala tuduhan yang dilemparkan kepada syarikat itu. Khairy yang juga Menteri Belia dan Sukan berkata penafian yang dibuat syarikat Petrosaudi itu juga dapat menjawab pelbagai tuduhan yang dibuat berkenaan dengan satu transaksi pelaburan yang melibatkan dana 1MDB dengan syarikat itu. Syarikat Petrosaudi pada Jumaat yang menolak kritikan dalam talian berhubung kewujudan salah laku mengenai usaha sama antara syarikat tersebut dan 1MDB. Jurucakap Petrosaudi dilaporkan sebagai berkata sebarang kenyataan mengenai salah laku dalam dakwaan dalam talian mengenai perkongsian adalah palsu semata-mata dan semua modal yang dilaburkan oleh 1MDB telah dikembalikan bersama keuntungan. Pada Rabu, Jabatan Audit Negara telah memulakan proses pengoditan 1MDB sebaik menerima arahan daripada Perdana Menteri pada minggu lepas. Jabatan itu akan memberi keutamaan dalam melaksanakan pengoditan syarikat pembangunan strategik milik penuh kerajaan itu secara bebas dan profesional. 1MDB merupakan syarikat pelaburan strategik milik penuh kerajaan. Ia kini terlibat dalam beberapa projek pembangunan strategik seperti pembangunan Tun Razak Exchange, TRX dan Bandar Malaysia.